Bismillah ni dia ada 19 huruf. Itulah bilangan malaikat yang menjaga neraka, malaikat yang bernama Malik Zabaniyah. Bismillahirrahmanirrahim ni kalau siapa tidur malam dia baca 21 kali. Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim. Dan dia hembus di tangan macam ni. Mana hembus itu? Hembus pura-pura. Dia sapu ke seluruh badan dia. Dan mana yang boleh sampai tangan dia ni, kecuali tapak tangan, tapak kaki dan juga kemaluan dia. Rumahnya selamat daripada gangguan jin dan syaitan. Rumahnya selamat daripada dimasuki pencuri, daripada kebakaran, daripada semua perkara-perkara yang memudaratkan.